sidang media hari ini adalah kejayaan rampasan Jabatan Kastam Diraja Malaysia Negeri Sembilan berjaya tumpaskan cubaan mengedar rokok tidak sah nombor satu, dan nombor dua adalah penyelupan bir import, bir yang diimport. Kes pertama, cubaan mengedar rokok, rokok tidak sah yang dianggarkan berjumlah 2.35 juta batang rokok putih dengan nilai cukai atau cuti rampasan keseluruhan adalah sebanyak RM1.5 juta berjaya dipatahkan oleh Jabatan Kastam Diraja Malaysia JKDM Negeri Sembilan pada 9 hari bulan September 2023 yang lalu dengan memeriksa sebuah lori bonded jenis Hicom di kawasan Gebeng, Pahang. Giat dijalankan terhadap OYDS dan kes bagi tujuan pendawaan. Kes ini disiasat di bawah dua akta, iaitu Seksyen 135(1)(e) Akta Kastam 1967, dan jika disabitkan kesalahan boleh didenda tidak kurang daripada 10 kali nilai barangan atau RM100,000, yang mana lebih tinggi sehingga tidak lebih daripada RM20 kali ganda nilai barangan atau RM500,000, yang mana lebih tinggi, atau penjara tidak kurang 6 bulan dan tidak lebih 5 tahun atau kedua-duanya sekali.